Hai Pira, sakan tikun dalam cak sutaya yang ni tal gepa blok kona. Ade ade. Ang ni video tu dalde. Aa pak nak menga, ni su gina thai nak menga. Ang ni tal mak mau su praka. Ang ni. Ang nu gupa niko ya niko. Tau ang ame swat ken video ko skip kak geja, jol jol ni pacin nama sakan tikun mak mulata. Jadi tak kode video nama namja. Niosa mak sigin mo, jol jol niosa ni keman. Video ko skip kat kerja. Lepas cina sakan tiga pun mau lata mo. Ayah ni ko tahu. Mesukat kene. Yan, ang ni tahu acuk na apa? Ah, mesti acuk praka ha, yang ko. Yang ni ko tahu acuk gen, tak berjuk gen. Okay, meng jat lek mat lek jat lek gen. Okay, meng gak darang kuat gen mo, jengkarang giat gen. Pakat kena nga, okay mong kasinsun, giruat ko na mo. Yaba mong sa janggi tangani chol mo, anting bre cha ako dito jamo, anting gi cha on, ang tao yung pakat gen, tao ang ni acho ako niyang naman gen mo. Hai jol jol video nari panagata mo. Ah, cuma ni nak jadi mo. Niki ah, walau super kaki dia di toa yang dia, mai korak ken. Ah, apa dia buat raka? Niki man, cuma nak ayah. Ah, cuba betul nampak tak? No. Ah, niki ah, ah cuba betul. Alam lah ciri, type ni kalau jadi seperti nung. Macam aku kuat lagi kan kalau darah aku. Lagi nung cipu ruwet lagi kan, lalu dia muka aku jamo. Abah, yang sekarang angan sekarang bukan nak kan? Anda ciri lagi kan? Macam orang Roman, joko dia buat ciri, ciri lagi kan? Tap satu tak kan ciri? Anu, alam lah yang, sana mang deh, mana lagi ni kan? Abu curang kau bagiat kan? Bawa bang jamo, alam lah. Antang sana mang deh, siung lagi kan? Ya tu pak kau gemuk kau kiat agen. Nanti kau umur bangsa, ni ba. Biru agen. Yang terpingrang ada tapi juga tung nak bangsok. Agen, yang tak juga tu ani tahu gina kepa. Alam Allah kiat agen orang oh. Chana mamang ni culai agen. Orang oh. Jadi tahu angin baka matut kepa alam Allah kiat singgen. Orang kiat singgen. Emang galda betul kan, thamu kau kena tu jujur deh mana. Okay, emang orang apa giat kan? Orang apa kau? Iko ni betul. Iko gimana tu kau sebab aku betul tak nak kuning ah? Ya, bakman tu bakman parum lagi giat kan? Ini apa ibu? Ada apa giat kan mo?
dia paksa dia ngai genok. Pangi gi jawa. Dua paksa ci. Ya tsakagen. Wagi semin kata ke pemo. Pakpa. Uci baka alam lagi atska genok. Uci baka ya tsuka dong ai genok. Alam lagi atska nama. Ande. Uci baka dia anceng naka. Ha. Nama ai ge. Uci kure alam lagi pakpo berkin uci kepa anceng ngumba. Ya, gak ada bicara gua tang udah mukha udah rumah nokki kata ya ro. Ibun bakpo beta tu nama ngelfon. Nah, pernah dah orang ayam lagi atkan, orang orang lagi atkan, orang lagi atkan mo. Ni orang ayam buat video ko, ada lagi atkan nok mo. Ada cuk mana orang nak ke? Kan? Kamu sudah pernah kan? Anjing nak ada orang ke? Yang terpengarang. Kalau jangan, macam tak ha? Tak bersuji orang dia macam tak ha? Jadi, antamu ciri jujur pemung, gal dah gua tayar nak mah? Ya, gemukan aku gal dah bukan. Aku gemukan dia baca jok. Orang dia baca ha? Gal dah orang dia nama ini mahu saya gua tu bagi gua tayar. Ini orang dia nama ini. Apakah orang dia tak bersuji jok? Gemukan? Orang bersuji jok. Orang bersuji jok gemukan. Ya legal dah gua ingat kan thamade, lemong misu dongga de, dongga karek betul lah sendirian, lemong legal dah betul dongga, jengka betul dongga ngoh, ni orang kau giatkan, lemong ciri-ciri naik nok, muka dah ada wa aku jawa, muka dah wa de, iba muka ciri-ciri nani mana nampi nama ikan, cagin, karekan cagin pun amat cincir, lemong berpengalaman dalam video dia san, ni semua pasukan ni kau mertela. Angi video ko jerangan ni acam, namun ko share kapo, like kapo. Ganti orang nak post tapi orang cina sakanti ko mau tamo. Deh, bye bye.